our window, we can see the squirrel. Children zone. Jom kita naik atas ni. Ni bangunan apa ni? Saya pun tak tahu. Wow. So, ada pokok dalam tumbuh. Macam dekat Cambodia. Oh. Budak makan jalan sini main. Wow. Tak tahu jalan masuk dia. Tu ada orang naik. Jom kita naik. Ada castle Mughal Empire. Oh. Tak boleh naik atas tu. Heish.